Apapun, izinkan saya untuk beri sepatah dua kata kepada anda semua untuk memperkenalkan anggota-anggota kumpulan Wings. Tak payah kenal. Itu untuk orang yang dah tahu. Tadi ada orang masuk, bang, ini kumpulan Stokin Hijau ke apa? Dia tak tahu kumpulan Wings. Dia ingat kumpulan Scoin ke Spoon ke kan? Yang rosak M tu siapa? Rikishi. Korang tak kenal Rikishi. Sebut dia timbul. Yang di sebelah kanan saya, pandai Undertaker. Dia kerja buang mayat, buang abu mayat. Yang di belakang, nanti kenal lu. Yang di belakang siapa? Yang di belakang Dr. Feel Good. Dan izinkan saya memperkenalkan pemain keyboard jemputan. Siapa? Mana tahu ni. Penyanyi utama Salman Khan. Situ pula. Boleh.